Hi, we continue our part 3, chapter 2. Just a little bit on financial risk, which is financial risk is the one of the sources of unsystematic risk. Okay, for this one, right? So we have business risk, and second one is financial risk. Okay. So financial stability is actually depends on the companies itself. Okay, so an investor must take a look at this financial stability as a strong indicator for them before making any decision in investing into the company, especially. Okay. So investor will analyze if the company is heavily financed by payment instruments such as debt or preferred stock, for example. Contohnya, investor ni akan kaji terlebih dahulu adakah syarikat yang dia nak beli share itu tadi contohnya, adakah syarikat tersebut bergantung kepada bond sebagai sumber main sources dia untuk funding syarikat dia, ataupun does the company depends on the preferred stock and so on. Okay. So it is due to common shareholders biasanya. Kenapa? Sebab biasanya kalau dia nak beli share syarikat tersebut, common shareholder biasanya adalah orang yang last kali dapat claim on income and asset lah, sekiranya apa-apa berlaku kepada syarikat tersebut. So the more debt that the company has, kita katakan the riskier will be the risk to the shareholder. Lagi tinggilah risiko kepada pemegang share dia, right? So it is why normally highly levered firm imposes high financial risk. Betul. Biasanya syarikat yang mempunyai hutang yang banyak atau kadar hutang yang tinggi ni, dia adalah kita katakan sebagai high financial risk actually. So how to reduce, right, for this financial risk? Biasanya try to avoid the risk lah. So maknanya cuba kawal operasi syarikat untuk terlalu depend kepada leverage. Maksud saya jangan terlalu depend kepada bond dan sebagainya, right? Okay. So ini adalah salah satu way yang dia boleh elak lah. Kan? Dan kena decide on the best portion on how much to be allocated for equity financing juga. So berapa amount yang dia nak allocate untuk equity, berapa amount dia nak allocate untuk liability. Ini adalah sangat penting ya untuk syarikat to survive untuk satu jangka masa yang panjang, selain bergantung kepada dia punya production lah actually. Okay, so itu adalah about financial risk. Okay, dia ada beza lah. Syarikat yang banyak hutang biasanya dia terlalu bergantung kepada instrumen seperti debt, okay, like bond, okay, dan pelbagai pinjaman yang ada. Okay, ataupun kalau dia banyak equity, is it refers to its preferred stock ke, kan? Right, common stock dan sebagainya. It depends on the companies itself. Okay, so that will be our sources for the risk. Okay, so we'll continue in the next video.